hari ini saya akan dengarkan bunyi Ekzos Mutakin. Okey, pakai sensor dulu. Okey, ni kita nak buka sensor. Okey, kejap. Kita dengar. Skru ni kita cabut ni, cabut dia. Skru ni kita buka. Maaf, jatuh pula, jatuh. Ada 3 skru. Okey, okey, dah buka. Kita tak tahu nak buka sensor macam mana. Kita cuba. Oh, ada satu skru sini. Ada skru lagi sini. Sini skru dia. Tak. Okey, cabut. Ada sensor. Cantik lubang tu. Fiber ni macam mana? Itu dalam ni ke? Oh, dia tak ada fiber. Okey, kita dengar. Okey, sampai sini saja. Kita tengok isi fiber kat dalam ni ke? Mana padu? Tak pakai sensor ke pakai sensor? Okey.